tahun 2010, beliau berjaya membuka pusat kecantikan sendiri iaitu di UK Perdana, menyediakan perkhidmatan seperti solekan pengantin, facial, urutan badan, bekam dan banyak lagi. Dengan sedikit bantuan daripada pihak kuar, beliau dapat melahirkan pekerja berkemahiran seramai 5 orang dan sekarang beliau berjaya menjana pendapatan lebih dari RM300,000 setahun. Alhamdulillah. Oleh itu, pihak kuar ingin menobatkan beliau sebagai usahawan berjaya kuar bagi tahun 2022. Seorang wanita yang bertubuh kecil tetapi semangat juangnya tinggi. Siapa sangka ya kak? Ya dah bercucu kan masih. Oh, eh?